saya cipta petang tadi secara spontan. Kadang-kadang dia buat lagu tu tadi lain, dia punya melodi. Kadang-kadang bila dipentas bab sembahan, dia tangan benda yang lain. Itu dia yang diserapkan. Terima kasih daripada anugerahnya. Lagu kedua saya, ni pelajar daripada mana? Sekolah seni? Dah pergi cek darah belum? Ni depan ni ramai doktor daripada HKL ada, pakar eh. Awak kena pergi cek darah awak, nak confirmkan sama ada darah awak tu darah apa. Darah apa? Darah pula. Tadi saya dah pergi cek darah saya. Doktor kata darah saya darah seni.